Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Saya Fidaus Rashid Idris bersama anda dalam Berita Pagi Sarawak edisi Khamis 26 Januari. Simposium mengepan Iban Peringkat Negeri Sarawak yang julung kali diadakan di Bandar Miri bakal berlangsung selama dua hari bermula 10 Februari. Pengurusi Jatuan Kuasa Simposium tersebut yang juga Timbalan Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak, Datuk Dr. Puguang Manggil berkata simposium itu akan disertai oleh 17 agensi kerajaan negeri dan persekutuan berasaskan kaum Iban dari seluruh negeri. Datuk Dr. Penguang memberitahu peserta adalah daripada bahagian Miri, Bintulu, Betong, Sibu, Kapit dan Kucing dengan penyertaan sebanyak 25 gerai pameran yang mempamerkan hasil kraft tangan masyarakat Iban. Beliau menambah sebanyak 4 kertas kerja bakal dipentangkan merangkumi topik memajukan kostum asal tradisional kaum Iban supaya dapat menjana ekonomi, perkongsian mengenai fashion daripada pelbagai corak dan motif etnik Iban untuk diangkat ke peringkat global. Selain itu kertas kerja mengenai peranan badan bukan kerajaan NGO dalam bersama-sama memajukan kostum Iban Turut dibentangkan. Datuk Dr Penguang juga memaklumkan Turut diadakan adalah persembahan dan permainan tradisional Iban seperti ngajat, berpantun, kuntau dan berjawang. Pertandingan Keling dan Kumang serta Pertandingan Ratu Simposium Ngepan Iban bagi kostum kontemporari serta persembahan nyanyian daripada artis terkenal kaum Iban juga diadakan. Beliau menegaskan penganjuran simposium tersebut adalah sebagai platform bagi menerangkan, mempromosikan lagi adat dan budaya Iban khasnya Ngepan kepada masyarakat. Jadi, Kuman ngambil ke rapan meja rebak baru menyikuk Kuman tadi ngawapan sampukai. Beliau berkata demikian dalam sesi bual mengenai simposium ngepan Iban peringkat negeri Sarawak di studio RTM Miri. Beliau juga menambah simposium itu juga bagi menedahkan generasi muda dan kaum lain mengenai adat dan budaya kaum Iban supaya tidak hilang di telan zaman. Malah beliau memberitahu banyak corak Iban kostum kontemporari telah dijadikan fesyen zaman sekarang sekaligus mengangkat budaya kaum itu ke peringkat yang lebih tinggi program kami merayap yang diilhamkan diilhamkan oleh ahli Dewan Undangan Negeri Adu Nangka Dr. Datuk Dr. Dr. Anwar Rapai terus digerak menjadi platform kepada masyarakat di kawasan itu untuk berjumpa dan mengajukan permasalahan kepada beliau. Datuk Dr. Anwar yang juga Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak turun padang bagi meninjau sendiri perkembangan projek-projek kerajaan di kawasan Nangka. Sehubungan itu, program yang memasuki kali ke-9 tersebut diteruskan dengan meninjau Perumahan Kumayang pada Rabu. Menurut Datuk Dr. Anwar, perumahan baharu itu memberi manfaat kepada 26 buah keluarga dan 21 daripadanya sudah menerima kunci manakala 5 buah keluarga sudah mula mendiami kediaman masing-masing. Menuruti program itu juga, beliau mengambil peluang menyantuni penghuni di perumahan itu sambil merasai sendiri kemudahan di kawasan tersebut. Tumpuan termasuk kepada Sarawak dalam pembentangan semula bajet 2023, bulan depan memberi seribu satu harapan kepada rakyat Sarawak. Dalam reaksi oleh RTM, mereka menzahirkan harapan menerusi perkabaran oleh Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim baru-baru ini pasal Sarawak sini tempat besar ah ha? mau pakai banyak sikit ah. oh semua saya fikir Sarawak orang fikir ini macam oh dapat kasih banyak sikit kah ah tolong sini Sarawak memang kalau dibanding dengan Semenanjung memang banyak ke ketinggalan dari segi infrastruktur yang uh, macam uh, jalan raya, uh, hospital, sebagainya lah berbanding dengan Semanjung. Kita bukannya cakap yang apa yang mak dia buat dalam masa yang tersingkat, tapi kita harap dia akan buat dari masa satu persatu dan akan menaik lagi uh, taraf uh, infrastruktur dekat Sarawak dalam lebih kurang setaraf dengan Semanjung. Kalau dapat nak dikhususkan untuk yang luar bandar, lepas tu uh, untuk infrastruktur tu, sebab mungkin tempat sedangnya yang terdedah dengan banjir. So mabu, kalau dapatlah kita memperbaiki lagi lah uh, infrastruktur yang yang buat masa sekarang tu belum belum berapa belum berapa sempurna lah. Jadi uh, dan satu lagi untuk yang keluarga yang uh, B40. So, uh, untuk yang B40 tu kami rasa masih memerlukan memerlukan lebih perbelanjaan lah misalnya untuk bayaran bil api, bil air dan dan samping sampingnya untuk untuk budak-budak sekolah lah untuk uh, untuk membeli buku ataupun perbelanjaan yang lain-lain lah. Baru-baru ini Datuk Seri Anwar memberitahu negeri-negeri seperti Pulau Pinang, Sabah dan Sarawak dilihat dipinggirkan daripada segi penerimaan peruntukan bajet daripada kerajaan persekutuan sebelum ini dan perkara itu perlu tindakan melusi bajet 2023. Bagaimanapun bajet 2023 yang akan dibentangkan semula pada 24 Februari depan tidak semestinya mengikut belanjawan yang dibentangkan oleh kerajaan terdahulu pada Oktober tahun lalu. うん。 bersuah kembali. Sebanyak tujuh kes kemalangan maut direkodkan sepanjang tujuh hari pelaksanaan Ops Selamat ke-19 bersempena perayaan Tahun Baru Cina 2023. Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri dalam satu kenyataan memberitahu. Kes tersebut menunjukkan peningkatan sebanyak lima kes pada Ops Selamat yang lepas. Datuk Muhammad Azman memaklumkan setakat tujuh hari pelaksanaan Ops Selamat ke-19 itu, sebanyak 355 kes kemalangan jalan raya direkodkan dan ia menunjukkan peningkatan sebanyak 67% berbanding 288 kes pada Ops Selamat tahun lepas. Beliau berkata dari segi kecederaan pengguna kederaan yang terlibat dalam kemalangan maut pula, pengguna motokar iaitu pemandu dan penumpang motokar adalah golongan yang paling ramai terkorban iaitu tiga kes. Ini diikuti pengguna motosikal dan lori dengan masing-masing satu kes dan dua lagi melibatkan pejalan kaki iaitu kes langgar lari yang berlaku di daerah Serian dan daerah Seratok. Jelasnya kejadian kemalangan yang berlaku di jalan bandaran menunjukkan peningkatan yang ketara dengan 155 kes, jalan negeri sebanyak 95 kes, jalan persekutuan dengan 72 kes dan lain-lain jalan sebanyak 33 kes. Datuk Azman berkata antara punca peningkatan peningkatan jumlah kemalangan adalah atas faktor kelalaian pemandu kenderaan yang gagal mengawal kenderaan dengan baik semasa memandu. Sementara itu, sebanyak 4,614 saman telah dikeluarkan kepada pengguna jalan raya atas pelbagai kesalahan lalu lintas. Ops Selamat ke-19 akan dilaksanakan sehingga Jumaat ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Batu Danau, Paulus Palu Gumbang, menyantuni mangsa kebakaran di rumah panjang Bujang Rantau Kiran, Medamit. Beliau menyerahkan sumbangan berupa wang tunai yang berjumlah RM39,000 untuk diagihkan kepada 39 pintu rumah panjang itu yang musnah dalam kebakaran pagi semalam. Paulus menyerahkan sumbangan itu kepada penghulu Tan Kayan selain turut menyerahkan bantuan air minuman bagi membantu menampung keperluan harian mangsa terjejas. Insiden kebakaran tersebut telah memusnahkan rumah panjang yang diperbuat daripada kayu dan batu bata serta harta benda milik penghuni. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan di dalam insiden tersebut dan mangsa yang terjejas ditempatkan di gereja, garaj tempat letak kereta dan rumah saudara mara yang terdekat. Setakat ini bantuan yang telah disalurkan diperlukan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat adalah seperti makanan harian, kit kebersihan, kelengkapan tidur dan makanan kering. Bantuan dan keperluan yang lain dijangka akan diberikan kemudian setelah selesai siasatan dan laporan lengkap dibuat. Setiap ketua kampung perlu mengambil langkah proaktif untuk menyelesaikan masalah penyukatan perimeter di Tanah Adat Bumi Putra NCR Penduduk Kampung bagi melindungi hak mereka. Justru Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Beting Maru, Razali Gapur, mahu semua ketua kampung menyenaraikan pemilik tanah kampung agar mengemukakan permohonan bagi tujuan penyukatan tanah mereka. Razali Gapur menjelaskan permohonan tersebut perlu melalui ketua kaum dan ketua kampung bagi mengelak permohonan bertindih kerana pejabat tanah dan survei tidak akan melayan permohonan secara individu yang telah dimajukan oleh penduduk kampung. Beliau berkata demikian dalam mesyuarat ketua masyarakat dan ketua kaum KMKK bersama ADUN Berting Maru di Masjid Beladin Al-Amin Pusat pada Selasa. Dalam pada itu beliau berkata Berting Maru sesuai dijadikan pusat pengeluaran produk makanan tempatan kerana ianya boleh menghasilkan produk tempatan dan dipasarkan di luar negeri atau negara. Tambah beliau, para usahawan tempatan perlulah menggunakan peluang tersebut bagi menjana pendapatan harian. Jelasnya, produk nanas dan apung juga mempunyai potensi tinggi kerana ianya merupakan produk makanan harian digunakan penduduk di Sarawak. Paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak edisi Khamis 26 Januari. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita rtm.gov.my. Salam Malaysia Madani. Hãy subscribe cho kênh La La School Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn